وتوحدت على دعوتي وتعهدت على نصرة الشريعة فوسك اللهم رابطتها وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك يا الله telah berkumpul kerana kasih kamu bertemu dan patuh padamu bersatu mengikut dawamu hati-hati ini telah berjanji setia mendaulat dan menyokong syariatmu maka ilah kalah akan tidak daya kegalkan kemasan hati ini tunjukkan ia jalan yang sebenar limpahkan ya Rabbal Alamin. InsyaAllah semoga jadi kita bertaut kerana Allah Ta'ala.